Oh pizza, dia tolonglah dibangkit kain tu dia lah sore hari ke dia. Dibangkit lah omak kedai tadi lu mah, dia duduk ke dia nak. Nampak di kau ke dia, belesok dari tadi. Kau tu ha, balik semalam lah jam 1 tidur itu kau bukan nak jago ke dia. Piring lah sudah lah omak cuci, tinggal langkit kain tu lah lagi dia omoh kau ialah mata ni dah. Mewahnya ni hidup kau nampak di omak. Oh mak kedai tak melipat botis ni ke? Yo dah kawi itulah tu tu ha. Lah apa kau lah kau mazat kau. Sebelum tu cibit eh, kau gawe tu lagi mulut kau lah dulu tu dia. Tak tolap dia mak rumah ni kau dah iya pizza. Kau nak tu dia ambil pisau di dapur tu dibunuhnya lah aku kedai. Sana ngati kau. Hish!